Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada semua cikgu-cikgu yang sudi menonton video penerangan rancangan pelajaran harian versi SPEED yang dibina oleh saya dengan bantuan guru-guru pendidikan khas di Malaysia. Okey. So hari ini saya akan ini merupakan video yang kedua hasil daripada penambahbaikan daripada video yang pertama. Okey, saya tak nak panjang sangatlah video yang kedua ni. Kalau boleh kita straight to the point tentang apakah dia kelainan pada rancangan pelajaran harian versi SPEED ni. Okey, cikgu tengok pada muka yang pertama dari dua bawah ni ada dua bahagian. Ada info dan juga bahagian RPH. Okey, bahagian info ni di bahagian atas ni ialah bahagian nama guru. Okey. Keduanya nama sekolah. Okey, nama sekolah kita boleh ubah. Okey, di bahagian bawah ni ialah maklumat murid. Ada kelas, nama murid, markit murid, umur dan catatan tentang murid. Okey, di sini saya dah sediakan ruangan untuk cikgu isikan maklumat murid tu. Okey, cikgu boleh type kan berdasarkan bilangan kelas yang cikgu ajar. So yang tak murid yang tak kena mengena dengan cikgu tak payah tulislah dalam ni. So kita just tinggalkan untuk kita just nyatakan murid yang cikgu ajar, kelas apa, namanya siapa. Okey. Di bahagian tepi tadi ialah masa untuk kita buat tetapan masa untuk sekolah-sekolah berbeza kan. Setiap sekolah berbeza waktu yang waktu masuk dia. So di sini ialah cikgu buat tetapan pada masa sekolah masing-masing. Okey, dah selesai. Dua benda ni saya dah cerita pada bahagian video yang pertama. Terus kepada RPH. Okey, di bahagian RPH ni okey, ada beberapa bahagian. Kategori, tahun, mata pelajaran, tajuk, standard kandungan, standard pembelajaran, objektif pelajaran ataupun kriteria kejayaan. Okey, ada dan pelaksanaan aktiviti. Okey, habis bahagian ni atas ni semua kita dah terangkan dalam video yang pertama. Saya just nak tunjukkan sekali lagi bagaimanakah caranya untuk kita isikan dan kita lihat data data yang ada simpan dalam rancangan pelajaran harian ni. Okey. Kita lihat bahagian tahun. Okey, tahun ni cikgu boleh pilih berdasarkan maklumat yang cikgu dah isikan dalam muka info tadi. Katakan tahun 1 untuk kelas A. Okey, bila cikgu tekan dia akan keluarkan maklumat di bahagian bawah ni. Katakan 1A, ni senarai 1A. Kalau katakan 1B, dia akan tukar 1B. Kalau katakan murid 1C, dia akan tukar 1C. Dan juga sama juga dengan kalau kata murid tahun 5, dia akan tukarkan untuk murid tahun 5 saja. Tahun 3, dia akan tukarkan murid tahun 3. Dan tahun katalah tahun 6, dia akan tukar murid tahun 6. Ni 5C sekejap. 6. Okey, dan betulkan balik tengok. Okey, 6 mesti. Okey, saya salah key in tadi. Okey, untuk kelas 6. Okey. Untuk tahun 6, mata pelajaran yang kita sediakan ialah semula ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Kita dah pecahkan kemarahan hidup ni kepada kita dah pecahkan ni. Nampak kemarahan hidup semua sekali. Okey, kemarahan hidup masakan semua kan. Okey, katakan bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu, kita untuk tajuk akan keluar bahasa Melayu saja. Okey, kalau katakan cikgu pilih bahasa Inggeris, dia akan nyatakan tajuk-tajuk untuk bahasa Inggeris. Kalau katakan cikgu ambil agama Islam, moral. Okey, akan nyatakan moral. Kalau cikgu pilih mata pelajaran kebahagiaan manipulatif, dia akan nyatakan semua kebahagiaan, tajuk-tajuk kemahiran manipulatif dan juga kata dalam muzik,
tajuknya akan senaraikan tajuk-tajuk yang dalam muzik. Okey. Okey. Kalau untuk standard kandungan dengan standard pembelajaran, dia reflect daripada tajuk yang kita dah pilih tadi. So, cikgu kena pilihkan, pilih dulu mata pelajaran, pilih tajuk, kemudian baru pilih standard kandungan dan standard pembelajaran. Okey, saya contoh ya. Untuk muzik, pengalaman nyanyian, standard kandungannya ialah 2.1 dan juga standard pembelajarannya ialah 2.1.1. Okey, kalau katakan cikgu pilih matematik. Okey, ini kata ni kita tengok untuk tahun 6. Kalau kita tengok tahun lain, katakan tahun 3. Okey, muzik. Okey, tahun 3 betul. Kita tengok tajuk ada tak tajuk ni. Okey, pengalaman nyanyian ada. Okey, 2.1 nyanyi mengikut muzik. Nampak beza kan? Mengaplikasikan teknik nyanyian, tapi untuk tahun 3 dia tajuk standard kandungannya ialah menyanyi mengikut muzik. Okey, kat sini berbeza. 2.21, okey, ini senarai untuk nyanyian, pengalaman nyanyian. Okey, selesai. So, dah habis ni, yang hari tu tak boleh kan, dah ada. Yang ni pun dah ada. Okey, sorry, tekan 7.30, 8. Okey, objektif pelajaran, cikgu boleh nyatakan kat sini. Cikgu boleh tuliskanlah. Apa yang cikgu nak tulis. Sama juga dengan sini. Empat, ada 4 row, cikgu boleh tuliskan 4 row. Okey. Alright. Kemahiran berfikir, kita just check. Kemahiran berfikir ada aras tinggi, aras rendah. Bahan bantu belajar. Alright. Clear. Pattern pemikiran ada. Check bawah. Okey, ada. Strategi PDPC. Okey. Elemen menetas kurikulum. Kaedah pembelajaran, nilai-nilai murni, okay. Kreatif, terapi muzik, okay. Okay, ini untuk aktiviti, pelaksanaan aktiviti. Okay, saya ada buat nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Setiap row ni, cikgu boleh tambahkan sama ada aktiviti tu berkaitan dengan individu ataupun aktiviti tu berkaitan untuk berdua. Aktiviti untuk berkumpulan. Okey, kat bahagian tepi ni cikgu boleh nyatakan. Kalau katakan cikgu nak nyatakan, cikgu boleh klik nyatakan untuk berdasarkan yang ini tadilah. Aktiviti yang cikgu buat tu. Adakah berdasarkan untuk aktiviti individu, berdua, berkumpulan. Kalau tak ada, katakan yang akhir ni tak ada, kita just delete je lah. Okey, so maksudnya yang tiga atas ni ialah individu, berdua dan berkumpulan. Okey, ini tambahan baru lah ni. Hari tu tak ada. Kita buat yang tempat lain. So, saya tambahkan kat sini. Okey, bahagian bawah ni tak ada apa-apa yang cikgu boleh klik. Okey, semua ni ialah catatan ataupun refleksi cikgu selepas sesi pengajaran. Okey, habis sampai bawah ni. Okey, nama disediakan oleh, disemak oleh siapa. Okey, nama GPK ke, okay, jawatan dengan nama sekolah. Okey, saya rasa saya tak nak panjang sangat video ni. So, setakat ni sistem pun dah okey, saya dah test, tak ada masalah. Cuma kita tengah run untuk satu hari lagi, saya nak bagi pada cikgu-cikgu yang tolong saya tu untuk check. Lepas dia dah check semua clear, saya akan buat edaran lah pada cikgu-cikgu. So, kalau cikgu-cikgu ada gunakan Telegram, lebih mudah untuk saya PM cikgu dan saya terus hantar melalui aplikasi Telegram. Tapi pastikan cikgu punya Telegram tu link dengan komputer lah, senang cikgu nak copy paste ke dalam komputer cikgu. Okay, masa pun mudah menunjuk 4 pagi, dah tidur dah tadi, dah bangun semula dalam pukul 2 pagi ni kan. Boleh lah mengadap sekejap. Alright cikgu, itu saja untuk video penerangan rancangan pelajaran harian versi speed yang merupakan video yang kedua. Dan sekiranya kalau ada apa-apa penambahbaikan, saya mungkin akan keluarkan video yang seterusnya lah untuk finalize kalau ada apa-apa perubahan yang terakhir. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.